I don't know if it's still there. Caldera. Jaga belakang you. Allah. Mangkuk periuk betul lah dia. Jaga belakang. Kat atas tak bawah. Kat atas. Ha? 50 ayam ni. Ha? Ada orang kat situ ayam. Smoke screen. Bang ah. Aku nak save aku ni ke friend. Ayah cakap. Mana dia mati? You jaga situ eh. Last operator standing. 15 seconds remaining. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Wait, yeah, you let me see where he is. See where you are there. I use kakak-kakak ni. Kakak ends. Pretty-pretty kakak. Syafiq tutup pintu betul-betul Fik.
toxins. Wow, the way. Oh. Jaga atas ya. Eh, jaga bawah. Dengar eh kat atas lah. Oh dia dekat depan dengan you lah. Dekat sebelah you. Kanan ke kiri? Kat belakang you, tengok belakang you. Ada ping dua merah. Ah. Belakang ni ada dua ping merah. Op 4 last op standing. Kat depan sini. Eh. Kat ping ni. Jap. Tadi ada jap you stay. You jaga tengok bawah. Pasal tadi budak-budak nampak. On your side. 15 seconds. Left or right? Hish. Sebelah yang ada kat bukan ke? Bukan. Time expires in 10 seconds. Tak apa. Dia depan you. She almost shot you. Maybe. Yeah, you see. Then she saw you. I saw you. You was like, oh lama. Nasib I selamatkan you. Ayo. Of course lah, I must protect the VVIP, you know. Hey, VVIP eh? Sayang, enggak luka. Recover the hostage. I tak kisah pasal hostage sangat. I kisah pasal orang tu. Kan? Tapi set dia I, you mati in the first round. Minta maaf. You mati. I tak dapat selamatkan you. Located.
I'm going the long way ah. Pasal tak ada confident lah dekat-dekat ni. Kavera problem tadi. Almost same. Alamak, I jatuh pula. Ha? Tak apa-apa. Eh! Tak apa-apa. I selamatkan you. Masuk dalam bush. Masuk dalam bush. Sayang dia. Eh, ya Allah. Jangan cakap dia kena interrogation. Dia apa dia tu? Tak apa, selamatkan dia, selamatkan dia. Korang ni kelakar lah. Main jatuh-jatuh je. I think si... Nora, you from there, right? Yeah. You dah ketuk habis, eh? Okay, you can go in, clear. Hey, are you? Say love with me. Member kita mati. Nice one, love with me. Go je lah. Nice last. Woo, I love you. I love you. I love you, Lassie.